Inisiatif baru iaitu anugerah belia cemerlang dalam warisan budaya tidak ternilai akan dilancarkan hari ini untuk mengiktiraf pemimpin muda yang berdedikasi dalam meneruskan warisan kita. Para penerima anugerah dui tahunan itu akan menerima latihan serta geran untuk mengembangkan kepakaran mereka dan menyumbang kepada masyarakat. Pengumuman itu dibuat Menteri Kebudayaan, Masyarakat dan Belia Edwin Tong di Majlis Anugerah Peneraju Warisan Budaya Tidak Ternilai petang tadi. We must do more to involve young people in intangible cultural heritage. They will be the ones who will carry our heritage forward. We need to show them therefore that this culture, this heritage, this special part of being uniquely and intrinsically Singaporean will be a meaningful part of their future identity and so they must innovate within traditions and become their generations cultural leaders menurut lembaga warisan negara penyertaan dalam aktiviti warisan meningkat 10% dari 48% pada 2022 kepada 58% pada tahun lalu banyak inisiatif di bawah pelan warisan SG 2.0 kita seperti aktiviti dan program mendekati masyarakat serta not pengaktifan warisan baharu berjaya meningkatkan penyertaan masyarakat. Anugerah Peneraju Warisan Budaya Tidak Ternilai tahun ini disampaikan kepada lima penerima termasuk pengasas bersama dan pengarah Nadi Singapura Yaziz Hassan. Dalam dunia seni muzik tradisional Melayu Singapura, nama penggiat alat muzik genderang Yaziz Hasan harum semerbak. Beliau sudah mula bermain genderang tradisional sejak berusia 10 tahun lagi. Berbekalkan pengalamannya, beliau mengasaskan bersama dan menjadi pengarah kumpulan Nadi Singapura. Gendang ni bukan bagi saya bukan sekadar alat muzik. Uh, tetapi lambang perjuangan dan mata orang Melayu. Uh, ia melambangkan kebijaksanaan nenek moyang kita dalam mengolah bahan alam uh, menjadi sesuatu yang bernyawa dan penuh semangat budaya. Namun satu pengalaman yang tidak boleh dilupakannya membuatkan Encik Yazis 50 tahun bertekad mendalami seni penjagaan, pembaikan dan pembuatan seni gendang Melayu. Pengalaman bermula saya rasa pada tahun 1997 ketika di Festival Pekanbaru. Uh, umur saya 22 tahun saja, tentu masih muda. Uh, dekat festival tersebut tu kulit warna saya koyak. Uh, koyak tu agak besar sampai tak boleh mainkan. Uh, macam mana dia koyak? Hasil usahanya, Encik Yazis diiktiraf dengan Anugerah Peneraju Warisan Budaya Tidak Ternilai, ICH, oleh Lembaga Warisan Negara, NHB. Anugerah ini sebenarnya memberikan saya satu semangat yang baru untuk melahirkan dan memahirkan lebih ramai lagi anak muda untuk pelajari seni ini. Tapi semua perlu faham. Kerana seni ini memerlukan banyak kesabaran, keikhlasan, kejujuran dan ketulusan dalam hasil kerjaya ini. Buat masa ini, terdapat empat ahli nadi Singapura yang dibimbing Encik Yazis untuk menghasilkan rebana Melayu asli. Antara yang meraih manfaat daripada usaha yang disokong lembaga warisan negara itu ialah Encik Rizman Saleh. Abang Yazis mengajar saya sifat uh, sabar kerana bila kita membuat alat gendang terutama gendang rebana asli ini, kami harus menjahit rotan ke kulit kambing itu 72 kali dari permulaan hingga terakhir. cabaran mendapatkan bahan semula jadi untuk membetulkan gendang mendorongnya untuk menjadi lebih inovatif mencari bahan alternatif seperti menggantikan kulit dengan fiber skin kulit plastik Uh, ataupun rotan rambing yang kita ikat tu uh, dengan tuning lux. Setiap penerima anugerah menerima trofi, sijil anugerah dan hadiah wang tunai sebanyak $5,000. Mereka juga boleh mendapat geran sehingga $20,000 untuk menjayakan sesebuah projek yang diluluskan. Ini diharap dapat merealisasikan hasrat dan perancangan Encik Yaziz untuk menerbitkan buku digital atau menganjurkan satu pameran genderang.